Lawatan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Uzbekistan berlangsung pada 17 hingga 19 Mei 2024. Lawatan sulung ini bagi memenuhi jemputan Presiden Uzbekistan Shavkat Mirziyoyev. Tepat 2.15 petang waktu tempatan, Perdana Menteri tiba di lapangan terbang antarabangsa Tashkent selepas meninggalkan Kazakhstan. Ketibaan beliau disambut Perdana Menteri Uzbekistan Abdullah Nikmatovich Aripov, Menteri Luar Baktiyor Saidov, Datuk Bandar Tashkent Shavkat Umzakov dan Duta Besar Uzbekistan ke Malaysia Karomidin Gadov. Turut menyambut beliau Duta Malaysia ke Uzbekistan Ilham Tuah Ilyas. Perdana Menteri turut diiringi Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar dan Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Datuk Seri Keong Kin Sing. Lawatan 3 hari di Uzbekistan padat dengan acara yang disusun membabitkan pemimpin utama negara Asia Tengah itu selain pemain industri tempatan. Pertemuan empat mata bersama Presiden Uzbekistan Shavkat Mirziyoyev menjadi acara tumpuan. Pertemuan kedua-dua pemimpin membincangkan kerjasama perdagangan selain mengeratkan hubungan strategik dua hala. Hubungan diplomatik antara Malaysia dan juga Uzbekistan telah lama terjalin semenjak dari tahun 1992 dan lawatan Perdana Menteri Malaysia ke Uzbekistan kali ini adalah amat penting kerana ia akan mengukuhkan lagi hubungan kedua hala di dalam banyak bidang. Seperti mana saya sebut tadi, lawatan yang kali terakhir ialah daripada Tun Abdullah Ahmad Badawi pada tahun 2008. Di dalam hubungan kedua negara adalah akrab. Banyakkan ekspor Malaysia ke sana adalah minyak sawit. Ya. Memandangkan angka ini tidak besar, jadi sudah tentu yang memberi ruang ya, kepada kita untuk meningkatkan lagi hubungan dagang ini dan juga memberi peluang kepada peniaga-peniaga di Malaysia untuk berdagang di Uzbekistan dan sebaliknya juga. Pada 28 Februari lalu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah pun menerima kunjungan hormat daripada Menteri Luar Uzbekistan Baktiyor Saidov. Melalui pertemuan tersebut, pelbagai isu telah pun dibincangkan termasuk usaha mempertingkat kerjasama di antara kedua buah negara. Pastinya, melalui lawatan Perdana Menteri kali ini akan mempertingkatkan lagi hubungan Malaysia dan Uzbekistan ke suatu tahap yang lebih tinggi selain dapat memberi manfaat bagi rakyat di kedua buah negara. Uzbekistan menjadi perhentian terakhir lawatan Perdana Menteri ke tiga negara Asia Tengah selepas Kyrgyzstan dan Kazakhstan. Perdana Menteri diberi sambutan rasmi yang berlangsung di kediaman Presiden Kusaroy pada 4 petang waktu tempatan. Kedua-dua pemimpin memeriksa barisan kawalan kehormat dan saling memperkenal anggota jemaah menteri masing-masing. Mesyuarat dua hala bersama Presiden Mirziyoyev turut berlangsung antaranya membincangkan pengukuhan kerjasama Malaysia-Uzbekistan. Pada sesi sidang media bersama Presiden Uzbekistan, kedua-dua negara menyatakan kesediaan meneroka bidang kerjasama baharu bagi memperkukuh hubungan sedia ada. Ini terutamanya dalam sektor pendigitalan, peralihan tenaga selain kecerdasan buatan AI. Of course, we have to be pragmatic. We are dealing with a very very challenging world. We need to enhance the quality of education. We need to explore into new areas of digitalization, energy transition, and equip our people with new knowledge, including artificial intelligence. Kedua-dua negara turut bersetuju menganjurkan pelibatan perniagaan dua hala secara kerap, bukan sahaja dalam sektor barangan dan perkhidmatan arus perdana, tetapi turut melibatkan pelancongan, peluang penjagaan kesihatan dan bidang lain yang memberi manfaat bersama. Pada hari kedua, Perdana Menteri meneruskan lawatan ke bandar kedua terbesar Uzbekistan, Samarkand. Beliau menziarahi beberapa tempat bersejarah termasuk kompleks makam Imam Bukhari. Perdana Menteri turut menyampaikan ucapan dalam forum perniagaan peringkat tinggi Uzbekistan-Malaysia di Kompleks Pelancongan Laluan Sutera Samarkand. Kira-kira 200 syarikat dari kedua-dua negara menyertai forum perniagaan itu. Menerusi ucapan, Datuk Seri Anwar menyatakan Malaysia dan Uzbekistan boleh menjalin perkongsian strategi khas dalam bidang baharu termasuk berkaitan kepentingan umat Islam. But our strength and our future capability
would depend to a large extent on our ability to build our own strength, particularly among emerging economies, Uzbekistan and Malaysia. Beliau turut menyatakan keyakinan kerjasama Malaysia dan Uzbekistan menawarkan potensi besar yang boleh mentransformasi dan memodenkan pembangunan ekonomi kedua-dua negara. Tapi dalam perbincangan dengan Presiden Shafkat, tentunya pusat perhatian kita adalah tentang peluang pelaburan dan perdagangan. Kerana kekuatan Uzbekistan termasuk bidang perlubungan yang sangat luas kapasitinya, soal tenaga sama ada hidrogen ejen hijau, amonia. Sebab itu undingan awal dengan Petronas telah dilakukan. Kemudian dalam bidang pendidikan, budaya, pelancongan, tetapi tumpuan kita seperti dalam negara lain ialah perdagangan dan pelaburan. Sementara itu, Presiden Uzbekistan mengusulkan jawatan kuasa kerjasama teknikal di peringkat tertinggi. Ia mencakupi bidang yang lebih menyeluruh dan akan dipengerusikan bersama oleh menteri luar kedua-dua negara. Lawatan sulung Perdana Menteri dilihat berjaya memperkukuh hubungan dua hala Malaysia-Uzbekistan. Ia terbukti melalui kerjasama yang dicapai kedua-dua negara membabitkan pelbagai sektor. Jadi saya hanya boleh menyebut pengalaman di Uzbekistan itu agak luar biasa. Sambutan itu sangat baik. Persahabatan yang ditunjukkan itu sangat akrab dan penghormatan penerhafan kepada negara Malaysia itu sangat tinggi. Malaysia dan Uzbekistan akan memperbaharui komitmen bagi mengukuhkan hubungan ekonomi sempena hubungan diplomatik selama 4 dekad. Sementara potensi ekspor bernilai 2.4 bilion ringgit di Kyrgyzstan, Kazakhstan dan Uzbekistan menandakan peluang besar yang boleh dimanfaatkan oleh syarikat Malaysia di rantau Asia Tengah itu. Memang fokusnya adalah kepada perdagangan dan pelaburan pun satu hal lah sebenarnya. Kalau kita cakap KDNK kita bersama dengan Kazakhstan, kita 10 kali ganda. KDNK kita berbanding dengan Uzbekistan, kita 4 kali ganda, lagi besar. Jadi memang dari segi pelaburan, memang mereka melihat Malaysia lah yang datang sini untuk melabur, bukan the other way round. Ya. Dan sama juga dengan negara-negara maju yang lain, mereka datang ke Malaysia dengan pemikiran yang sama. So kita fokus pada perdagangan di sini, di negara tiga-tiga negara ini. Berhubung isu Palestin, Presiden Menziyoyev menyatakan penghargaan terhadap ketegasan Malaysia memperjuang keadilan. Malah, Malaysia dan Uzbekistan berkongsi pendirian mahu melihat kewujudan sebuah negara Palestin yang bebas dan merdeka. Hubungan rapat Malaysia dan Uzbekistan terjalin sejak 1992. Tahun lalu, jumlah perdagangan Malaysia-Uzbekistan direkodkan sebanyak 451.1 juta ringgit dengan ekspor ke Uzbekistan berjumlah 449 juta ringgit dan import berjumlah 1.99 juta ringgit. Lawatan Perdana Menteri ke Uzbekistan kali ini membuktikan kerajaan perpaduan komited untuk memperkukuhkan lagi hubungan diplomatik antara Malaysia dan Uzbekistan. Buktinya, sebanyak 710 juta ringgit potensi ekspor dan juga 6 memorandum persefahaman berjaya dimeterai menerusi lawatan kali ini. Pastinya, ini dapat memperkukuhkan lagi ekonomi negara di samping dapat memberi manfaat bagi kedua-dua buah negara. Fahmi Zaidi, Tashkent, RTM.